ya momat sir pino ada ni kada di pali momat adun mana ahli NPT yang sama kita tengok ni ada lagi apa ni Datuk KDP Kadir Jasin. Tarik Ismail. Akram Shah. Saudari Wawa. Calon Ketua Naik rakan-rakan Ketua Bahagian yang dah menang dan yang belum menang. Ketua Pemuda Amanah dengan FC pun ada di sini. Ketua Depsi. Ketua Depsi. Rakan-rakan ketua-ketua Sikaji, ketua-ketua Amada Bahagian, tuan-tuan dan puan-puan yang saya muliakan. Alhamdulillah dalam keadaan macam ini pun kita masih bersyukur kehadirat Allah SWT kerana kita masih diberikan nyawa untuk terus berjuang sampai ke akhir hayat. Saya tak perlulah nak ceritakan mengenai perjuangan yang telah dilalui oleh Ayanda Mahathir. Tapi kita pun dah sikit-sikit dah terasa lah. Saya ingat liku-liku hidup dah memang menjadi asam garam politik dalam negara ini. Dan kita ni di sana dibuang, bina pula parti baru, sekarang ni pula jadi macam ni pula tu dah. Saya pun tak tahulah. Dalam masa 2 minggu ni, dunia ni macam nak jadi terbalik pun. Jadi apapun yang melibatkan kita semua pada petang ini, Parti Pribumi Bersatu Malaysia, ialah kerana nampaknya berlaku satu perpecahan yang agak teruk sekali, iaitu dalam di kalangan tiga kepimpinan tertinggi dalam parti. Seorang baru telah dilantik menjadi Perdana Menteri ke-8, tetapi dua lagi masih bersama kita di sini, iaitu Ayanda Mahathir dan saya sendiri. Dan tentunya tuan-tuan puan-puan tertanya-tanya apakah yang telah terjadi, apa pula masa depan parti yang kita sama-sama tumbuh ini. Oleh sebab itu kita adakan perjumpaan secara ad hoc. Sebenarnya esok pun kita akan ada insyaAllah. Jadi apa ni, satu lagi perjumpaan yang lebih lebih besar. Harapnya kita boleh jemput ketua-ketua bahagian dan G5 untuk datang mungkin di sini juga apa ni waktu malam esok. Tetapi kita ambil kesempatan pada petang ini kerana ramai yang nak berjumpa pada hari ini juga, iaitu rakan-rakan yang duduk yang lebih dekat di Selangor, di Bilang Seluar dan berdekatan. Jadi untuk mengambil kesempatan itu kita kumpulkan. Dan saya tahu mungkin ada di kalangan kita ini nak mendengar penjelasan daripada kedua-dua pihak. Ini satu pendekatan yang baik, yang berhemah. Sebaik-baiknya kita membuat keputusan
bila kita pertimbangkan hujah-hujah daripada kedua-duanya. Jadi mungkin ada di kalangan tuan-tuan puan-puan datang sini untuk mendengar penjelasan daripada Tuan Pengerusi kita. Kemudian mungkin nak ke sana pula untuk mendengar hujah-hujah daripada Presiden Parti. Jadi ini memang kita galakkan supaya pertimbangan itu adalah satu pertimbangan yang berdasarkan kepada fakta dan bukan kepada auta. Maklumlah sekarang ini macam-macam banyak sangat apa ni berita-berita palsu. Malangnya juga ada yang disebarkan dengan sengajanya oleh pihak-pihak yang dalaman yang melawan kita. Tuan-tuan dan puan-puan, suka saya menyatakan dengan tegas bahawa berlakunya keadaan ini kerana kami-kami ini adalah mereka yang masih berjuang untuk menegakkan kebenaran dan melawan kemungkaran. Dalam apa keadaan sekalipun, walaupun ada kepentingan-kepentingan yang mungkin akan memberi kelebihan kepada parti kita sendiri, sekiranya ianya berlandaskan kepada kemungkaran, kita tetap akan melawannya. Jadi ini satu keadaan yang agak unik, yang luar biasa, tak pernah berlaku bagi kita parti baru ni. Tetapi itulah cara sebabnya kita tidak boleh bersama-sama bersekongkol dengan kemungkaran yang sedang berlaku pada hari ini. Jadi yang sangat menyedihkan, berlaku perkhianatan di peringkat tertinggi. Ada di kalangan kita sebenarnya yang merasai ataupun menjadi mangsa perkhianatan ini di peringkat yang begitu pribadi sekali. Dan ini satu yang sangat mencemaskan dan mengejutkan. Ada di kalangan kita yang mungkin berbeza pendirian di kalangan ahli keluarga, ada juga yang perkhianatan di peringkat peribadi di antara kawan-kawan, kawan-kawan seperjuangan kita. Jadi kita tak faham kenapa ini boleh berlaku bila ini soal prinsip. Jadi tuan-tuan, kita masih mempunyai seorang pengerusi umur 94 tahun yang sangat berhormat. Jadi boleh kali ini saya menyeru kepada tuan-tuan dan puan-puan, bersama-sama lah dengan kita untuk meneruskan Yakinlah ini satu perjuangan yang mulia, yang murni. Kita sudah diajar oleh agama kita untuk menolak sebarang bentuk kemungkaran dan menegakkan kebenaran dalam apa jua keadaan. Termasuklah kalau kita terpaksa berperang sekalipun dengan rakan-rakan kita. Jadi saya harap tuan-tuan puan-puan boleh mendengar penjelasan daripada yang berbahagia, yang berhormat, yang berhormat Tun, dan kita tekadkan azam kita untuk menghadapi apa juga cabaran di hari muka ini, insyaAllah. Dengan itu, saya dengan segala hormatnya menjemput yang berbahagia Tun untuk beri sedikit. Bismillahirrahmanirrahim. Yang berhormat Timbalan Pengerusi Parti, Timbalan Presiden
kursi saya. Ketua Armada, Syausa, Agung, Pati, Ali-Ali, yang mengisi majlis. Majlis pimpinan parti, ahli-ahli Dewan Rakyat dan mungkin juga Dewan Negeri, pemimpin-pemimpin parti di peringkat akademi, termasuk Ketua Bahagian, Ketua Jerman, hadirin sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk kita memahami apa yang sudah berlaku, kita perlu balik ke usul asal kita. Dahulu kita tak diperlukan kerana terdapat sebuah parti yang berjuang untuk mempertahankan orang Melayu di dalam negara berbilang kaum ini. Parti itu ialah Parti UMNO, ditubuh di masa British lagi guna untuk membebaskan negara kita dan mengembalikan kuasa kepada orang Melayu, yang mana orang Melayu sedar bahawa negara kita ini mempunyai kaum-kaum yang lain juga. Tetapi orang Melayu perlu kepada partinya sendiri. Sebab itu kita mempunyai Parti UMNO. Dan buat beberapa lama negara kita ini diperintah dengan baik oleh Parti UMNO bersama-sama dengan rakan. Sehinggalah apabila Dato' Abdullah Tun Abdullah Tun Badawi ambil alih daripada saya. Bukan kerana saya tak mampu, saya masih kuat pada ketika itu, bahkan tentulah lebih kuat daripada sekarang. Tapi saya berpendapat masa sudah tiba, saya serah tugas ini kepada generasi yang lebih muda kepada saya. Tetapi perjuangan di sila perjuangan Parti UMNO yang berjuang untuk bangsa, untuk negara, untuk agama kita, itulah Parti UMNO. Tetapi apabila diambil alih oleh Dato' Abdullah, dia telah menyeleweng dan mengutamakan keluarganya. Sebab itu apabila diadakan pilihan raya 2004, dia menang cukup banyak, 90%, kerana harapan rakyat bahawa itulah pemerintahan UMNO yang baru ini lebih baik daripada yang lama. Yang lama itulah saya lah. Tetapi dalam jangka masa 4 tahun, prestasinya merosot begitu teruk sehingga kita kehilangan 4 buah negeri dan 1 wilayah kerana pemerintahan Dato' Abdullah. Saya terpaksa bergerak juga dan berusaha supaya kita tukar pemimpin ini. Saya keluar daripada UMNO dan saya berjuang seorang diri. Mungkin pada masa itu saya tak ada parti. Lepas tu diambil alih oleh Datuk Sri Najib Tun Razak, anak kepada seorang pejuang yang kita hormati, yang sebenarnya menjadi orang yang memberi nafas kepada saya setelah saya disingkir sehingga saya dapat jadi Perdana Menteri pun. Tentulah saya berasa terhutang budi kepada Datuk Tun Razak. Dan kalau kita terhutang budi kepada bapa, kita boleh balai budi jika tidak kepada bapa, kepada anak-anak. Sebab itu saya berjuang untuk Datuk Sri Najib dan akhirnya dia jadi Perdana Menteri. Saya berharap saya dapatlah memberi nasihat sebanyak kepadanya
tentang mentadbirkan negara, tetapi jelas sekali bahawa dia tak terima nasihat. Pandangan dia boleh berlainan daripada saya. Sementara kita cari sokongan orang ramai dengan berkhidmat untuk orang ramai, membangunkan negara, memperbaiki hidup rakyat, tetapi dia berpendapat bahawa mendapat sokongan daripada rakyat cara mudah sekali ialah dengan membeli rakyat, membayar duit kepada rakyat, memberi allowance kepada rakyat dan menghabiskan wang yang ada untuk kononnya bantu rakyat. Jadi rakyat sikit sebanyak terbatang budilah kepadanya, tetapi dia sendiri tak ada duit. Dia nak ambil duit kerjaan, kerjaan pun tak banyak duit. Sebab tu dia kena curi. Cara mana dia curi? Dia tubuhkan satu syarikat yang bernama buat MBB. Dan syarikat ini yang meminjam 42 bilion ringgit. Saya ingat masa saya jadi Perdana Menteri, saya tak pernah pun pinjam 1 bilion. Ini dia pinjam 42 bilion. Kalau nak ikut kerajaan, ini tidak dibenar. Siling sudah ditetapkan, takkan itu saja boleh pinjam. Tetapi dia begitu cekap sekali, dia tubuh syarikat, syarikat tidak tertakluk kepada rules, regulation kerajaan. Dia pinjam 42 bilion ringgit. Masa itu saya masih sokong. Saya ingat nak guna duit itu untuk kebaikan negara. Tetapi dalam jangka masa yang pendek, saya dapati bukan untuk negara yang dibelanjakan wang itu. Wang itu diguna untuk membeli sokongan daripada rakyat. Tetapi tak habislah bila pinjam sampai 42 bilion. Banyak duit itu masuk dalam bank dia. Kemudian baru kita dapat tahu masuk dalam bank dia, beli macam-macam kepada isteri dia. Itulah duit yang dia pinjam, yang sekarang ni kita kena tanggung. Kerana dia hutang, kita tak boleh kata ini dia punya hutang, dia bayar tak. Dia hutang atas nama kerajaan. Kita kena guna duit semua untuk bayar hutang. Dan tak ada duit lagi untuk nak bina pembangunan negara, segala infrastruktur apa semua. Kita dah tak ada duit kerana Najib hutang. Pasal dia hutang tak apa, tapi pasal curi duit kita tak boleh terima. Dia ni betul-betul pencuri besar. Sampai dunia kata dia ni seorang kleptokrat. Apa dia kleptokrat? Pencuri. Dan negara kita bukan lagi demokrasi, kita jadi kleptokrasi, negara pencuri. Sebab itu saya keluar daripada UMNO sekali lagi, kali ketiga. Dan saya cubalah nak dapat sokongan daripada rakyat. Tapi buat beberapa lama tak ada siapa pun yang ada dengan saya, yang ada tu pun tak mampu nak buat apa-apa. Adalah kawan-kawan, bukanlah tak ada. Tapi banyak kawan-kawan pun dah hilanglah. Bila kita tak ada kuasa, kita hilang kuasa, hilang kawan. Jadi masa itu, masa Najib jadi pemerintah, timbalannya ialah Tan Sri Muhyiddin Yassin. Dan saya nampak Tan Sri ini berani juga suara tentangan terhadap Datuk Sri Najib. Sampai akhirnya dia disingkir daripada UMNO. Jadi bila dia disingkir kerana dia lawan dengan Najib, saya juga lawan dengan Najib dan bagi Datuk Najib, maka saya kerjasamalah dengan Datuk Sri, Tan Sri Muhyiddin Yassin ini. Dan terdapat banyak perbezaan antara saya dengan dia. Tarikh lama, cerita lama dia pun bukanlah baik sangat. Saya, dia jadi Menteri Besar Johor. Tapi saya dengar cerita-cerita yang tak baik. Lepas itu saya tarik dia menjadi menteri dalam kabinet supaya dia tak boleh bebas sangat, ganti dengan orang lain, ganti dengan
jadi apa? Osman. Jadi dia dia bawa di sini nak menyelamat dia daripada tabiat yang tak baik. Bila dia keluar, saya fikir ada kawan boleh kita buat parti. Maka saya cadanglah buat parti dengan beberapa orang lain, termasuk Mukhlis sendiri, pasal dia pun kena tindakan juga. Kita buat parti. Bila kita buat parti, kita buat parti ni bukan nak makan teh, bukan tea party. Bukan parti-parti biasa. Parti kita ini parti politik. Parti politik ditubuh dengan satu-satu perjuangan menentukan matlamat. Apa dia matlamat kita? Jatuhkan Datuk Seri Najib kerana dia adalah seorang penyangak. Terang-terang saya pergi rata tempat, saya panggil dia penyangak. Dan dia tak kata apa pun, dia deputi penyangak. Ada juga cerita-cerita yang lebih buruk daripada tu. Saya tak sebut pada tu, saya sebut tentang dia curi duit saja. Tapi Parti Bersatu sendirinya tak boleh menang. Kita tak kuat. Kita nak lawan dengan satu gabungan parti yang cukup kuat. 13 buah parti ada dalam barisan nasional. Bolehkah Parti Bersatu ini lawan dengan barisan nasional? Saya akui tak boleh. Ada orang kata dalam bahasa Inggeris, it's better to work with the devil you know than the yang orang yang tak kenal. Jadi dalam masa itu saya berjuang buat apa nama deklarasi rakyat dan sebagainya. Saya dapat sokongan daripada parti-parti lawan. Jadi saya nampak kalau parti lawan bergabung, kita bergabung dengan parti lawan, kemungkinan kita menang ada. Sebab parti lawan taklah berapa kuat, tetapi tentulah lebih kuat daripada Bersatu. Matlamat kita ialah untuk menyatukan Najib. Jadi bila kita anggap keburukan Najib, kita buat penilaian tentang keburukan Najib ini berbanding dengan keburukan parti-parti lawan, saya dapati keburukan Najib ini lebih dahsyat. Sebab dia buruk dan berkuasa dan dia curi duit. Sebab itu saya bekerjasama dengan parti lawan, termasuklah DAP. Kita terpaksa ada orang Cina sama, kerana tak dapat tidak kita mesti mengakui bahawa banyak kawasan tidak boleh ditembusi oleh orang Melayu lagi. Ini salah orang Melayu. Kita dah serah bandar-bandar semua kepada orang Cina, dan orang ini juga ada hak melantik wakil rakyat. Jadi nak dapatkan wakil rakyat yang cukup untuk mengalahkan Najib, saya bekerjasama dengan DAP, dengan Amanah dan dengan Keadilan. Gabungan ini berjaya dalam politik sehingga dapat mengalahkan Najib dan menjatuhkan Najib. Inilah perjuangan kita. Bukan perjuangan untuk isi temolok dah. Bukan kerana kita nak sesuatu bagi diri kita dah. Kita berjuang kerana kita datang daripada satu bangsa yang mempunyai hak di negara kita ini. Saya lihat bangsa kita sudah diketepikan semakin jauh, semakin jauh. Orang Melayu miskin. Mereka tak ada duit. Mereka jual tanah, pindah keluar. Bila bandar menjadi besar sampai ke tanah mereka, harga tanah pun naik. Sekali lagi ditawar harga yang bukan-bukan, mereka jual tanah, pindah lagi, lama-lama ke pinggir hutan. Inilah negara kita, tanah Melayu. Dan bukan tanah Melayu lagi. Tetapi kalau kita nak tolak orang Cina, kita tak boleh buat apa-apa. Kita pun perlu kepada bantuan dia. Sebab itu kita bekerjasama dengan DAP untuk melawan dengan UMNO dan Muhyiddin, supaya kita dapat berusaha mengembalik balik orang Melayu dengan kedudukan mereka. Itu perjuangan kita.
bukan untuk diri sendiri. Saya tak ada nak apa dah. Saya dah sampai ke puncak dah. Apa lagi lepas tu? Minta nak jadi raja di kota begini. Dia kata judi yang mahal. Dunia tak boleh. Saya takkan beli yang amat berhormat saja. Tapi kalau boleh jadi yang amat berhormat pun, kita punya kuasa untuk menolong bangsa kita. Itu saja yang kita minta. Apabila kita tunggu parti bersatu ini, ramai datang. Dan walaupun mereka didera, ditekan oleh kerajaan, ramai yang datang. Dan kita dapat tubuh sebuah parti yang mempunyai ahli walaupun tak ramai tetapi bersemangat. Alhamdulillah. Dan parti ini dihormati oleh parti-parti pembangkang yang lain sehingga mereka sanggup memilih pengerusi Parti Bersatu ini sebagai pengerusi Pakatan Harapan dan calon bagi Perdana Menteri. Bermakna bahawa mereka sedar mereka juga bergantung kepada kita. Kita bergantung kepada mereka kerana nak undi yang banyak. Akhirnya kita menang. Kita berjuang. Dan kita berpendapat sikit sebanyak telah capai kejayaan. Ada orang kata kita tak capai kejayaan apa. Tapi itu tak benar. Banyak sudah kejayaan kita yang kita capai setiap kita menang ini. Kita tubuh keadilan dan kita dapat Greece, negara Greece, kerana hutang terlalu banyak menjadi bankrupt. Kita hutang 1 trilion ringgit tapi tak bankrupt. Kita cari duit, kita boleh bayar. Kita dapat bangunkan negara kita. Tapi sekarang ni kita hadapi masalah besar kerana penyakit COVID-19. Penyakit ini boleh menghancurkan ekonomi negara kita. Dalam keadaan ini yang penting bukan parti politik, yang penting ialah menyelamatkan negara. Malangnya semasa kita mengalami kejatuhan ekonomi, ada orang yang lebih utamakan kedudukan. Mereka ingin jadi Perdana Menteri. Saya jadi penghalang kepada siapapun yang ingin jadi Perdana Menteri. Dengan Datuk Seri Anwar pun saya jadi penghalang juga. Kerana saya ada di situ, dia tak boleh jadi. Rupa-rupanya saudara karib kita yang menyokong kita 1000% ini, timbal di apa presiden parti kita, menganggap saya sebagai penghalang. Bila duduk cakap dengan orang tak berhenti-berhenti kata, saya tak nak jadi Perdana Menteri, saya tak nak jadi Perdana Menteri. Saya dah uzur, saya dah tua, saya tak nak jadi Perdana Menteri. Jadi saya pun sedar hati lah juga. Rupa-rupanya belakang saya, dia ada bawa kerja nak ketepikan saya. Pada dia tahu saya tak boleh bekerjasama dengan pemimpin UMNO, dengan UMNO yang belum dibersihkan. UMNO yang bersih kita terima, tapi UMNO yang penyangak ini, penyangak terbesar ialah Najib, nombor 2 Zaid Hamidi, nombor 3 Tun Kenan, nombor 4 Aziz Rahim, ada banyak lagi penyangak yang memimpin parti UMNO. Saya kata kalau nak masuk parti kita, keluar dulu ke dalam. Masuk parti kita, orang ini yang bersih saja yang kita terima. Dan kita terima. Kita terima 13 orang yang keluar daripada parti dan masuk parti bersatu. Kita terima. Dan saya berkali-kali kata, saya sanggup bekerja dengan
dengan UMNO hanya jika orang UMNO itu keluar daripada UMNO masuk parti kita. Bayang parti kita besar. Tetapi yang itu tidak diberi tekanan. Yang diberi tekanan oleh Mujahidin ialah UMNO tak nak pecah jadi masuk satu persatu, nak masuk secara UMNO. Bila masuk secara UMNO, dia jadi parti yang terbesar dalam gabungan. Dan kita tahulah UMNO akan menguasai parti yang akan diambil alih. Sebab itu apabila ditawarkan oleh Zahid, kita ini tubuh satu pakatan yang kudunya disokong oleh majoriti daripada wakil rakyat, tetapi UMNO akan masuk sebagai UMNO on block, tak pecah UMNO macam itu juga. Dan UMNO akan menjadi parti yang terbesar dalam gabungan ini. Saya tanya Mohidin, sanggupkah you nak bekerjasama dengan pemimpin penyangak ini? Dia kata ya, dia sanggup. Saya terkejut. Saya kata saya tak sanggup dengan orang 2-3 orang yang nak keluar daripada UMNO nak masuk parti kita, saya boleh bekerjasama. Berkali-kali saya kata, tetapi yang tu diketepikan. Sebaliknya dia datang jumpa saya, ingat jumpa saya. Saya tanya, you sanggupkah jadi bekerjasama dengan UMNO on block? Dia kata ya, dia sanggup. Jadi kalau you sanggup, you nak jadi Perdana Menteri lah. Ya, dia nak jadi. Yang menyangkal sampai biru muka-muka, saya tak nak jadi Perdana Menteri. Saya sokong Tun, saya setia kepada Tun. Tapi bila nampak peluang nak jadi Perdana Menteri dan dia tahu saya tak nak, dia calon diri dia. Bila dia calon macam itu, saya fikir kita sudah pecah lah. Sebab saya tak boleh nak kerjasama dengan orang yang sanggup bekerjasama dengan pencuri, penyangak, mungkin juga pembunuh. Ini bukan cara pemimpin yang boleh jadi pemimpin kita. Sebab itulah saya tarik diri tak mau jadi calon. Kerana pada masa itu pula parti PH Pakatan Harapan ini apabila disuruh oleh Yang di-Pertuan Agong nyatakan pendirian, mereka tarik diri juga daripada sokong saya. 92 undi saya kalah. Kalau 92 undi ni dicampur dengan undi parti, sebab itu apabila ada di statutory declaration depan agung ini, tiba-tiba saya diberitahu bahawa saya kalah. Ini orang yang semua orang sayang beramai ini. Orang ini sayang, orang semua tak mau lawan dengan saya. So penyokong saya pun tak. Tiba-tiba saya kalah. Pasal yang janji nak sokong tak sokong, kawan-kawan rakan saya pun tak sokong. Sebab kempen yang dijalankan oleh Datuk Seri Tan Sri Muhyiddin Yassin daripada awal pun saya yakin ialah supaya dia menjadi calon untuk Perdana Menteri. Apabila saya tarik diri tak jadi calon, siapa nak jadi calon? Dialah, dia kata sendiri. Inilah orangnya yang menjadi orang nombor dua dalam parti kita. Depan kita berkemain lagi. Sokong saya sampai saya merasa terapung.
Bila ambil syarat, dia terkuasa. Bila ambil syarat parti, dia sokong saya ni. Tak boleh nak fikir. Tapi dia sudah kempen untuk sokong dia sebagai Perdana Menteri. Tak disebut saya sanggup jadi calon kalau saya disokong oleh ahli-ahli apa nama UMNO. Cuma sebagai satu badan tu saja yang saya tak nak. Karena kalau dia masuk, dialah menguasai. Bukan kita. Muhyiddin janji kepada saya dalam gabungan ini Parti Bersatulah yang terbesar. Tetapi saya lihat senarai yang terbesar ialah Parti UMNO. Mereka masuk sebagai on block. Ini yang dikatakan oleh Zaid Amini. Jadi ini yang saya tak boleh terima. Tetapi yang saya sedih ialah kelakuan ini apa presiden kita. Nampak jelas bahawa walaupun dia tak nak jadi Perdana Menteri, tapi kalau bagi kat dia nak lah. Bahkan dia sanggup sabotaj saya. Kalau dia kata kalau saya tak sanggup kerjasama dengan UMNO, dia juga tak sanggup. Tak jadilah benda ni. Tapi dia kata dia sanggup. Jadi pecah lagi tu. Satu pemimpin kata tak sanggup, satu pemimpin kata sanggup. Dan lepas itu dia berkempen, orang kata cok, pergi cerita bahawa saya sokong dia. Saya tak sokong dia. Saya berjuang bukan untuk orang tertentu. Saya berjuang untuk bangsa saya. Muhyiddin sudah ditabai sebagai Perdana Menteri yang ke-8. Walaupun tak ada bukti yang dia dapat majoriti, tak ada bukti. Bahkan dia bohong. Kita ada mesyuarat 36 orang wakil rakyat Parti Pribumi. 36 orang, 6 orang tolak. Yang lain semua dia sokong. Tapi dia menyatakan bahawa semua sokong. Termasuk saya bersokong, Muhyiddin bersokong, Said Najib. Saya bahawa dia dapat majoriti. Kita tunjuk bukti pagi ni, kita tunjuk bukti. Kita ada majoriti 114 orang. Tapi pada masa itu saya tak tahu kenapa Agung tak mau terima dawan kita. Tapi kalau kita ya, saya nak berasa nak retire juga lah. Dah tua bereher lah. Nak berhenti lah. Tapi saya tengok apa yang berlaku sekarang dalam negara. Kalau dengan pemimpin seperti Najib ada, banyak rosak sampai tak boleh kita pulih semula. Dia dapat punya cukup rosak. Bila kita masuk jadi kerjaan baru kita tahu betapa banyaknya rosak. Habis rosak. Apa jentera pentadbiran rosak. Semuanya terlibat dengan rasuah. Saya terpaksa buang beberapa orang. Jentera pun dia kena terlibat dengan rasuah. Hakim pun dia kekalkan hakim yang kita tahu tidak betul. Itu pun dia kekal. Dia ada apa nama pendakwa raya. Pendakwa raya pun bohong. Dan semuanya terpaksa diganti. Dan kita dah ganti. Dan kita dah atur untuk pemulihan negara kita ini. Saya kata tadi bahawa ekonomi negara kita ini walaupun buruk, tetapi kita telah dapat kuasai ekonomi negara. Kita telah rancang bagaimana nak memperkayakan orang kampung dan sebagainya. Dan kita nak laksana. Sekarang ini saya tak jadi lagi Perdana Menteri. Yang jadi ialah apa nama Tan Sri Muhyiddin Yassin.
inilah orangnya yang pada saya adalah pengkhianat. Kawan dan beberapa orang lagi kawan yang kita kenal nak cari kesenangan hidup lompat di belakang. Sekarang ini kerja Muhyiddin sudah jadi Perdana Menteri. Dia tidak mempunyai cukup bilang. Apa yang akan dilakukan beliau? Dia akan cuba beli wakil rakyat kita. Boleh bagi duit. Najib akan bagi duit. Boleh apa nama bagi jawatan menteri. Melompat-lompat lagi dah. Sebab apa yang Najib nak sangat pulang jadi kerajaan? Sebabnya ialah dia sedang menghadapi perbicaraan dalam mahkamah. Tak lama lagi mahkamah akan putuskan hasil perbicaraan itu. Kalau dia dapat jadi kerajaan sekarang, dia boleh buat macam-macam benda untuk melepaskan dirinya dan beberapa penyangak lagi yang ada sama dengan dia, termasuk Zaid Hamidi. Zaid Hamidi cuba kata kepada saya, dia tak salah. Saya kata, kalau tak salah, biarlah mahkamah. Ceritalah kat mahkamah apa saja. Saya bukan hakim. Jelas sekali, yang lebih utama bagi dia bukan pembentuk kerajaan, tetapi nak menyelamatkan diri. Sudah tentu Najib pun macam itu. Nyamun semua tu. Ya, bukan saja penyamun. Lalu cituduhan oleh kawan yang kena hukum gantung yang ada dalam penjara sekarang. Dia membuat cerita-cerita declaration juga. Dan dia tuduh bulat-bulat. Dia disuruh oleh Najib bunuh Al-Tanziah. Bukan saja bunuh, blut supaya dia tu mengandung anak tu, mungkin Najibnya dia nak hilangkan bukti. Sebab tu dia bahkan dia dihancurkan. Ini sekarang ini polis sedang siasat, dan kalau dia jadi dia ada dalam kerajaan, saya ingat polis pun akan berhenti siasat. Kerana polis kita pun tak bebas sangat. Mereka pun tertakluk kepada orang yang membiayai mereka. Sebab itu, percayalah, lepas ini usaha pertama mereka ialah menyelamatkan diri mereka. Dan dalam perkara ini, Muhyiddin sanggup kerana dia nak jadi Perdana Menteri. Sekarang ini dia jadi Perdana Menteri, dan kalau datangan orang itu berdarah, berlumuran dengan darah, darah itu akan terbenci kepada dirinya. Inilah sebabnya yang kita lihat keadaan pada hari ini. Kita dalam Parti Bersatu ini mempunyai matlamat tertentu untuk menyelamatkan negara kita, agama kita dan bangsa kita. Bukan kita nak benci kepada Cina ataupun Hindu, tetapi hak kita mestilah kita dapat. Saya amat menyedihkan apabila saya lihat orang Melayu di Kampung Gerinci tak ada, Abdul Hukum tak ada, sudah bicara tak ada. Sebab apa? Kita miskin. Bila kita miskin, orang nak beli tanah kita, kita jual. Lepas tu kita belilah tanah murah sikit. Tapi semakin lama semakin dekat dengan hutan. Jadi orang Melayu duduk di tanah Melayu dalam hutan. Takkan ini yang kita nak? Perjuangan kita nak bawa balik maruah bangsa kita. Ini negara kita. Kita sanggup terima masing. Tapi janganlah sehingga kita menjadi hamba kepada orang asing. Sebab itu kita berjuang. Saya harap jangan ada siapa pun yang terima
apa yang akan diulur oleh kerajaan UMNO ini. Kerana mereka akan cuba mendapat balik jumlah yang cukup bagi diri mereka. Kita akan adakan dalam sidang dewan, adakan undi tidak percaya kepada. Ya! Ke mahkamah kerana dia dilantik tanpa mempunyai majoriti. Ini salah. Dan kita semua mesti beritahu kepada rakan-rakan kita, kawan-kawan kita, keadaan dalam negara kita. Hari ini orang yang kalah menang, orang yang menang kalah. Kerana penipuan. Yang menang ialah yang kalah kerana penipuan. Inilah yang berlaku dalam negara kita. Ramai yang mempunyai harapan setelah kita menang, tapi kerana apa nama, pengkhianat daripada presiden kita, maka kita menghadapi masalah. Kalau Nadim saja buat, tak boleh jadi. Tapi kerana ni, orang ini, orang yang selalu duduk sebelah saya, yang sama saya, muka saya, menangis-nangis. Pasal saya subuh, sampai tu kita menangis. Inilah. Itu saja yang saya nak terang. Pun ada yang tak terang lagi, boleh saya jawab. Terang. Boleh tanya ke? Oh, tanya. Saya terima kasih banyak-banyak tu bagi buat sesi ini. Tapi satu yang saya nak ingat, setahu saya yang Tan Sri membuat tindakan macam tu sebab Anwar Ibrahim. Macam mana tu? Anwar Ibrahim cuma menjadi alasan. Sebenarnya pada hari kita nak ada mesyuarat di Majlis Presiden Pakatan Harapan, saya dapat maklumat daripada setiausaha politik saya, kemudian dalam mesyuarat ini Anwar akan membuat tuntutan untuk saya lantik dia sebagai Timbalan Perdana Menteri. Jadi kita semua marahlah. Tapi dia tak buat tuntutan. Sebaliknya semua sokong saya. Jadi dia nak cari reason for crisis. Dia reason crisis tak dapat daripada Anwar. Tetapi apabila dia keluar, kita parti kita keluar daripada Pakatan Harapan, itulah yang menjadi sebab krisis berlaku. Anwar memang, Anwar ni dia gila-gila dah jadi benar. Dia tak boleh jadi. Saya entah macam mana, kalau dulu ramai sokong dia. Sekarang ni ramai yang sokong dulu. Please don't let him become. Sebab itu saya kata bila saya letak jawatan, boleh, dia boleh bertanding. Tetapi kalau orang nak saya bertanding, saya bertanding. Kalau saya dapat lebih, saya balik lah. Tapi Anwar fikir dia boleh dapat balik. Ya, saya amat sedih. Kerana yang saya kalah dalam pemilihan ini ialah kerana dia minta daripada Pakatan Harapan supaya menamakan dia sebagai calon Pakatan Harapan. Kalau tak, saya dah dapat 92 undi, saya boleh dapat lagi 60 undi. Saya boleh dapat majoriti. Tapi kerana dia tuntut untuk nak jadi calon, walaupun dia patut tahu dia tak boleh dapat, tapi dia tuntut. Orang macam tu dia percaya benda yang tak betul, pasal dia tak.
Betul. Tak nak berkelahi dengan dia. Pecah kita pula lagi. Betul. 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 Parti kita dan dia patut disingkir daripada parti. Bila dah buat itu, kalau dia jadi rasmi, maka dia tak jadi lagi presiden parti. Betul?